Bekalan pertama vaksin Sinovac keluaran China tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur di Sepang, Selangor sebentar tadi. Ia tiba secara pukal dalam bentuk cecair sebanyak 200 liter dan boleh diproses menjadi lebih daripada 300,000 dos. Untuk perkembangannya, kita terus saja ke KLIA bersama wartawan Khairul Rizwan Azizan. Baik, terima kasih JD Serpanta. Assalamualaikum, salam sejahtera. Sekali lagi bersiaran dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA ini. Dan selamatlah sudah pendaratan pesawat Airbus A330-300, penerbangan MH370 dari Beijing, China, yang membawa bekalan vaksin Sinovac berjumlah 200 liter atau bersamaan dengan 300,000 dos, yang mana telah selamat mendarat pada jam kira-kira 8.47 pagi tadi. Dan kalau dapat saya kongsikan kepada anda, bekalan vaksin dibawa keluar ataupun dibawa daripada pesawat ini menggunakan Envirotainer bagi mengekalkan suhu vaksin di antara 2 dan juga 8 darjah Celsius. Dan sempat juga disaksikan sebentar tadi Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin, Menteri Pengangkutan Datuk Seri Wika Siong dan Menteri Luar Negeri Datuk Seri Isyamuddin Tun Husin, dan juga Duta Besar China di Malaysia U Yang Yu Jin. Dan sudah pastinya ini antara berita yang paling antara juga yang kita tunggu-tunggu sebenarnya selepas ketibaan vaksin Pfizer BioNTech pada hari Ahad lalu. Dan kalau dapat saya kongsikan kepada anda juga serba sedikit perjalanan vaksin Sinovac ini di Beijing telah diuruskan oleh Sinovac dan juga Pharma Niaga Logistik Sdn Bhd melalui perjanjian di peringkat global, dan mana jumlah tersebut mampu memproses menjadi lebih 300,000 dos daripada 14 juta dos yang dijadualkan diterima di Malaysia secara berperingkat, yang akan melindungi 22% penduduk Malaysia. Dan sebenarnya kalau dapat saya kongsikan kepada anda juga, sebelum ini perolehan vaksin COVID-19 ini juga membuktikan berhubungan baik antara Kerajaan Malaysia dan juga Kerajaan Republik China dalam usaha menghentikan penularan COVID-19. Dan sementara tadi juga saya dapat saksikan sebenarnya bekalan vaksin ini juga telah dimasukkan ke dalam kontena untuk dihantar ke kilang Pharma Niaga Life Science Sdn Bhd PLS, anak syarikat milik penuh Pharma Niaga Bhd, untuk dibotolkan. Jadi saya kira itu saja yang dapat saya kongsikan buat masa ini. Jay, kembali bersama anda, silakan. Terima kasih Khairul dengan perkembangan tersebut.